Jati kuat kayunya, pohon nyor tinggi batangnya, murid sejati banyak ilmunya, bekal menjadi nusa bangsa. Ada kertas di pohon meranti, penjual jamu membawa peti Dengan ikhlas pahala menanti Dengan ilmu akan dihormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam short pentaksiran bilik darjah. Dan bersama dengan saya pada hari ini, Ustazah Nur Suhaili Sapuan. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah, sihat. Aiman, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Saya nak jawab pantun Ustazah. Lah. Okay, ah, tapi sekejap lagi. Boleh Ustazah? Eh? Boleh. <laughs> Dan juga bersama dengan kita pada hari ini, kita ada bersama kita Cikgu Duzaimah Kamarudin. Apa khabar Cikgu? Ah, nampak ceria je cikgu kita pada hari ini kan. Okey, baik. Ah, uh, Ustazah, hari ini apa topik yang akan kita bicarakan dalam slot pentaksiran bilik darjah pada hari ini? Baiklah Aiman, insya-Allah pada hari ini kita akan membincangkan tentang pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran pendidikan Islam menengah atas tingkatan 4 dan 5. Oh, okey, baik. Pada para penonton anda semua dah bersedia? Jom kita mulakan bersama dengan Ustazah Nur Suhaili Sapuni. Persilakan Ustazah. Baiklah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Insya-Allah pada hari ini kita akan membincangkan tentang bagaimanakah pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran pendidikan Islam menengah atas berlangsung ketika sesi pembelajaran. Baiklah, sebelum itu kita pergi kepada pengenalan pentaksiran bilik darjah itu sendiri. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan pentaksiran bilik darjah? Ia merupakan satu proses yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan penguasaan murid terhadap matlamat kurikulum yang kita hasratkan. Oleh itu suka untuk ustazah merujuk kepada apakah pula matlamat kurikulum pendidikan Islam. Matlamat kurikulum pendidikan Islam adalah untuk membentuk khalifah Allah yang beriman, bertakwa, beramal soleh, berakhlak mulia dan berketerampilan berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah Al serta menyumbang ke arah mempertikatkan tamadun bangsa dan negara. Jadi pentaksiran bilik darjah ini cukup penting untuk kita merekodkan perkembangan pencapaian murid bagi sesuatu sesi pembelajaran. Ia juga menjadi kayu ukur bagaimanakah sesuatu pembelajaran itu berkesan. Baiklah, sebelum kita melaksanakan pentaksiran bilik darjah ini, sukalah Ustazah untuk eh mengingatkan bahawa kita ada bahan ataupun sumber rujukan PBD Pendidikan Islam menengah atas ini. Yang pertama ya, seperti Aiman lihatlah di ya, eh di hadapan Aiman kita ada uh, buku teks eh Pendidikan Islam tingkatan 4, buku teks Pendidikan Islam tingkatan 5, kita juga perlu membuat rujukan kepada dokumen Uh, kurikulum ni di SKP eh, bagi tingkatan 4 dan tingkatan 5 pendidikan Islam serta yang terakhir kita perlu juga merujuk kepada panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah eh, dan edisi yang terkini pada tahun 2019. Jadi inilah dia Aiman kesemua bahan rujukan yang mesti dirujuk oleh guru-guru sebelum membuat pentaksiran bilik darjah. Okey, baik. Kita nak tahu juga macam mana pelaksanaan PBD ini, Ustazah. Tapi kita berehat seketika. Baik, para penonton, jangan kemana-mana. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. bersama saya Aiman Sufian Azman dalam slot pentaksiran bilik darjah PBD dalam pendidikan Islam. Baik, Ustazah boleh kita teruskan? InsyaAllah. Terima kasih Aiman. Dan seterusnya pada hari ini kita akan teruskan dengan bagaimanakah pelaksanaan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah pendidikan Islam menengah atas di dalam kelas. Jadi sebelum itu, okay, Ustazah telah mengatur Eh, mengaturkan proses yang berlaku ketika kita hendak menentukan PBD di dalam kelas untuk mata pelajaran pendidikan Islam. Baiklah. Okey, jadi yang pertama Aiman kita kena mengetahui aa, apakah dia standard kandungan iaitu apakah dia perkara yang ingin dicapai bagi murid pada sesuatu sesi pembelajaran tersebut. Yang kedua, kita kena tahu apakah dia standard pembelajaran iaitu kriteria, okey, kriteria yang uh, pencapaian, okey, cara atau kualiti sesuatu uh, tajuk ini kita capai dan seterusnya hasil pembelajaran. Okey, di akhir pembelajaran, apakah yang kita ingin murid capai? Seterusnya aktiviti ah ha, pelbagai aktiviti yang kita cadangkan yang kita rancang susur aturnya supaya kita boleh mentaksir murid-murid ini iaitu dengan kaedah-kaedah pentaksirannya dan yang terakhir sekali adalah standard prestasi yang mana satu set kriteria tahap penguasaan murid eh murid itu berada pada tahap yang mana tahap 1 2 hinggalah 6 jadi kita pergi kepada uh, di sini ustazah paparkan lembaran daripada DSKP Pendidikan Islam tingkatan 4 dan 5. Jadi uh, tajuk yang ustazah telah pilih hari ini untuk uh, memberikan contoh kepada semua adalah tajuk adab terhadap orang sakit dan orang kurang upaya. Okay, yang pertama kita kena lihat Okey, apakah standard kandungan yang ingin kita capai? Jadi di sini kita hendak mencapai bagaimana hendak merumuskan okey adab terhadap orang sakit dan orang kurang upaya okey dan kita hendak pastikan bagaimana kita boleh mengamalkannya dalam kehidupan seharian secara beradab dan beristiqomah. Seterusnya kita tetapkan apakah pula standard pembelajaran. Okey dan standard pembelajaran ini ada empat kesemuanya dan uh, kita kita lihat murid-murid haruslah eh, mencapailah standard-standard yang telah ditetapkan ini iaitu dapat menyatakan dalil, eh, dapat um, menerangkan tentang adab-adab terhadap orang sakit dapat merumuskan bagaimanakah adab terhadap orang sakit dan orang kurang upaya dilaksanakan jadi apakah dia hasil pembelajaran step yang ketiga dalam uh, penentuan ...pintasiran belajar ini iaitu kita tahu apakah dia hasil pembelajaran. Ini apa yang kita hendak murid capai pada sesi pembelajaran tersebut. Kemudian yang keempat, guru-guru perlu mengatur. Guru-guru perlu menyumbangkan idea untuk mengatur aktiviti-aktiviti menarik... ...agar mudah untuk kita melakukan pentaksiran terhadap murid secara efektif dan berkesan. Jadi di sini saya paparkan beberapa contoh aktiviti-aktiviti yang boleh dijalankan oleh guru-guru ketika sesi PDPC tersebut iaitu antaranya adalah gallery walk, menulis ataupun membina peta aiting, okay, boleh jadi lakonan Okay, dan biasanya kita memilih untuk menjalankan aktiviti berkumpulan. Oh, best tu yeah, kan? kan? Kita ada interaksi di antara murid dengan murid dan juga interaksi di antara murid dengan guru. Ha, jadi aktiviti berkumpulan, okay, kita menuju PDPC berpusatkan murid, maka insya Allah PDPC kita akan hidup. Eh. Dan seterusnya, Uh, kita perlu sebagai guru menentukan apakah kaedah-kaedah pentaksiran bilik darjah yang boleh kita laksanakan. Okay, di sini ustazah memberikan tiga contoh kaedah iaitu kaedah yang pertama pemerhatian dengan instrumen yang kita perlu sediakan. Bila kita melakukan pemerhatian, apakah indikator-indikator yang ingin kita uji, yang kita ingin murid capai? perlu ada senarai semak eh perlu ada rekod yang berterusan anekdot contohnya ataupun apa-apa sahaja sebenarnya pelaporan yang cikgu boleh laksanakan kemudian tiga uh, kaedah yang kedua kita gunakan adalah secara lisan iaitu murid dengan murid ataupun lisan murid dengan guru macam ustaz sebut tadi bila ada interaksi dan yang ketiga melalui penulisan penulisan ini cukup luas eh? jadi Aiman macam Aiman lihat uh, penulisan yang ada di depan ya. Aiman ini ini adalah contoh-contoh uh, bagaimana murid melakukan uh, apa pentaksiran itu berlaku secara kaedah penulisan selain daripada dalam buku nota, dalam buku latihan. Baik, dan ini adalah contoh sebenar yang ustazah ingin tunjukkan, kongsikan dengan semua iaitu ketika sesi pembelajaran untuk tajuk adab terhadap orang sakit dan kurang upaya. Jadi kita menggunakan untuk mencapai standard pembelajaran yang pertama iaitu murid dapat menyatakan dalil okey Uh, ini adalah dalil-dalil yang perlu murid nyatakan ataupun murid perlu uh, lafazkan, bacakan. Eh. Jadi, uh, di sini Ustazah membawakan contoh bagaimanakah kaedah uh, pentaksiran itu, okay, kaedah penilaian itu kita laksanakan secara lisan. Eh. Yang pertama lisan. Jadi, cuba kita lihat paparan video ini mengenai bagaimanakah okay, uh, pentaksiran lisan berlaku dalam kumpulan. Okey, jom kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. ah uh, pentaksiran secara lisan berkumpulan ini ya jadi cikgu-cikgu perlulah eh guru-guru ni perlu melakukan pemerhatian Okey, siapa murid yang buka mulut, siapa murid yang hanya diam. Jadi itu adalah kaedah-kaedah yang mana kita boleh laksanakan selain kita mendengar, kita perhatikan murid yang aktif dalam membacakan hadis dan yang senyap. Ada juga satu lagi pentaksiran iaitu secara lisan tetapi secara individu. Okey, marilah sama-sama kita saksikan pentaksiran lisan secara individu pula. Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Anna mara'atan kanat fi aqliha syai'un faqalat ya Rasulullah innali ilaika hajat faqala ya umma fulanin zuri ayusika kiki hatta aqdiya laki hajatika faqala ma'aha fi ba'di turki hatta faragat min hajatiha Alhamdulillah. Jadi begitulah dia pentaksiran secara individu. Jadi kalau individu ni dia lebih berfokuslah kepada individu tertentu. Tetapi sebenarnya Aiman, yeah, kita nak so melakukan so berkumpulan, kita nak melakukan individu dia tidak jadi masalah. Dua-dua boleh. Yang penting guru dapat orang kata merekodkan eh prestasi pencapaian murid-murid ini tadi. Okey, selain daripada itu, bila kita hendak kita lihat kepada apabila kita hendak mencapai standard pembelajaran yang seterusnya, eh objektif pembelajaran yang seterusnya untuk kita melihat adakah murid boleh okay, uh, mengamalkan ataupun menjelaskan bagaimanakah adab-adab terhadap orang sakit dan kurang upaya itu ber, ber, uh, dilakukan. Eh. Jadi sebenarnya macam-macam aktiviti kita boleh laksanakan dan uh, ini adalah dia punya apa uh, perkara yang perlu murid-murid eh, capai okay. dan Ustazah suka menggunakan contoh pelaksanaan PBD untuk aktiviti berkumpulan. Jadi di paparan skrin dapat kita saksikan ya beberapa aktiviti berkumpulan murid-murid dalam kumpulan berbincang daripada semasa PDPC ini berlangsung adalah tugas guru untuk memerhati, kan menggunakan kaedah lisan. Guru melihat bagaimana murid tadi berinteraksi antara satu sama lain. Sesi soal jawab antara murid-murid dan pada masa yang sama ketika guru berjalan dan murid bertanya itu semua adalah kaedah-kaedah pentaksiran yang boleh guru laksanakan. Pemerhatian secara lisan dan eh, hasilnya apabila murid Eh, melakukan uh, hasil yang mereka tulis seperti ada di depan ini itulah dia eh, melalui kaedah penulisan. Okey, ha, jadi ini adalah contoh juga bagaimana pemilis, pelaksanaan. PDBD secara berkumpulan, yang ini adalah secara berpasangan. Kalau tadi dia dalam kumpulan, kumpulan ini maksudnya tiga orang, tiga, empat orang begitu. Eh, tapi uh, yang ini pula Ustazah paparkan, dia adalah secara pairing berdua, ataupun eh? berdua. Hmm. Okay, sebelah dengan rakan sebelah. Kadang-kadang berdua pun lebih baik hmm. sebab kita interaksi itu memang, comfort, memang betul, lah eh? dua-dua akan yeah. bercakap. Kalau kita ada ramai kadang-kadang ada yang malu-malu kucing tak mau cakap eh ha, jadi macam itulah. Eh? jadi aktiviti berpasangan dan uh, dalam pelaksanaan PBD juga kita kena variasikan eh bentuk pembentangan tadi boleh jadi dia boleh bentuk pembentangan peta minda eh peta aiting. boleh jadi bentuk pembentangan tadi adalah lakunan seperti hmm. mana yang ada dalam gambar paparan ini iaitu secara lakunan eh murid-murid me, uh, mempersembahkan lakunan untuk mereka menghayati bagaimanakah adab terhadap orang sakit atau kurang upaya diamalkan. Jadi di sini Ustazah kita dapat lihat eh apabila kita mengadakan pentaksiran dalam bilik darjah ini, murid-murid sepatutnya adalah pembelajar aktif eh dan kita lihat semua murid boleh bergerak Guru adalah sebagai pengawal dan pembimbing ataupun mentor kepada murid-murid untuk mencapai objektif pembelajaran. Okay, dan kemudian Uh, ini adalah contoh pembentangan eh, dan kita lihat paparan video yang telah ustazah sediakan Aiman. Jom kita saksikan. Itu pada hari ini kami akan membentangkan kepada kalian dari itu adab terhadap orang sakit dari aspek fizikal. Saya akan berjelas kepada Rosli. Yang pertama, memastikan tempat dan tubuh badan pesakit sedia bersih. Contohnya untuk menjamin keselesaan pesakit yang kedua menyediakan keperluan dan keperluan asas untuk pesakit contohnya macam tempat parking kereta yang untuk OKU dan tempat duduk Okay, jadi ketika sesi pembentangan berlangsung Okey sebagai guru kita kena galakkan setiap murid untuk membuat persembahan tukar-tukar. Kena tukar-tukar, ah, okay. tak boleh one man show eh, tak boleh seorang je yang bercakap. Supaya guru dapat uh, mentaksir murid tadi secara menyeluruh. Setiap murid kita lihat perkembangannya. Dan uh, satu lagi video paparan video yang telah ustazah sediakan Aiman, yang ini agak menarik sebab dia adalah lakonan daripada murid-murid ustazah. Jom kita saksikan. Perhentian seterusnya. Kampung Baru Alhamdulillah, jadi begitulah bagaimana Ustazah mentaksir murid-murid. Jadi sebenarnya cikgu-cikgu, banyak kaedah yang kita boleh gunakan dalam uh, hendak melaksanakan pentaksiran bilik darjah. Kita tak boleh, orang kata ruang lingkup kita kecilkan, kita perbesarkan. Macam-macam kaedah. Cikgu-cikgu boleh juga menggunakan kaedah-kaedah yang lain eh, dengan aktiviti-aktiviti mungkin yang lebih berkesan untuk mencapai tahap penguasaan kita melihat tahap penguasaan murid yang lebih berkesan. Hmm, bukan semata-mata dekat buku saja ya Ustazah. Ya saya, betul. Ha, ini mendatangkan minat murid-murid untuk belajar dengan lebih uh, orang kata seronok dan mendapat keputusan yang cemerlang. Kita berehat seketika Ustazah. penonton ya. jangan ke mana-mana kembali selepas ini di tv KPM. Teknik pembelajaran yang menarik cukup penting dalam pembelajaran di dalam kelas memberikan satu impak yang berkesan kepada murid-murid untuk menjadi murid-murid yang lebih cemerlang dalam keputusan peperiksaan mereka. Betul, Ustazah kan? Ya, betul. Baik, untuk seterusnya Ustazah, apa lagi yang akan Ustazah kongsikan kepada kita semua? Okey, uh, baiklah. Terima kasih Aiman. Jadi kita pergi kepada satu tahap yang paling kritikal iaitu apabila kita ingin merekodkan PBD pendidikan Islam ini iaitu apakah Okay, kita hendak melihat standard prestasi. Apakah tahap pencapaian, tahap penguasaan murid dalam PDPC tadi. Okay, ingin Ustazah peringatkan kepada semua. Ketika kita hendak memberikan tahap prestasi, jadilah orang yang berintegriti. Kerana apa? Kerana apabila kita memberikan tahap penguasaan kepada murid, ia sangat bergantung kepada pertimbangan profesional seorang guru. Okey, jadi apakah maksud pertimbangan profesional ini? Ini bermaksud bahawa, okey, dalam hendak memberikan tahap penguasaan kepada murid, guru perlulah membuat dengan penuh ikhlas, penuh integriti, okey, apakah pencapaian sebenar murid? Eh, kita melihat perkembangan murid ini bermula daripada kita menapak di dalam bilik darjah. Okey, apakah eh saya pasti setiap murid ada kelebihannya pasti kita bimbing mereka untuk mencapai ataupun uh, ber lebih berkembang pencapaian mereka jadi, aa, dia adalah sebenarnya refleksi kepada diri kita apabila memberi pencapaian kepada murid. Sekiranya murid tadi tidak dapat mencapai tahap penguasaan yang baik, ini menunjukkan sesuatu perlu dilakukan. Apakah tindakan susulan sebagai seorang guru kita hendak memperbaiki kaedah-kaedah yang kita gunakan ketika di dalam bilik darjah. Jadi Aiman, sebenarnya apabila yes, kita sahab. hendak memberikan tahap penguasaan kepada murid ini, kan? Jadi kita hendaklah orang kata adil dalam memberikan aa, tahap penguasaan ataupun prestasi murid. Okay, yang pertama, kalau kita lihat murid tadi dapat menyatakan, kita bagilah TP1. Tapi tak mungkin anak murid kita hanya mendapat TP1. TP1 mm -hmm. ini maksudnya murid hanya boleh sebut sahaja. Eh? Kemudian kalau kita lihat TP2, murid dapat memahami. Dia hanya faham saja adab. Faham tak mestinya amal. Jadi maksudnya TP2 pun belum cantik lagi eh kita kena orang kata bantu murid kita bimbing murid kita untuk dapat tahap penguasaan yang lebih baik okey itu adalah refleksi kepada diri kita sebenarnya sebagai guru dan kalau kita lihat tipi yang ketiga murid boleh mengaplikasi ah ini adalah orang kata cantik lah boleh mengamal boleh mengaplikasi itulah yang kita lihat kalau murid boleh melakonkan kan murid boleh bercerita dia dia pernah membantu orang kurang upaya contohnya itu adalah tahap tiga eh. kemudian kalau kita lihat tahap empat menganalisis okay sama ada perbuatan adab ini baik ataupun tidak baik, perlu ataupun tidak perlu. Jadi itu adalah tahap penguasaan yang keempat. Kita tengok tahap penguasaan yang kelima, murid dapat menilai eh, adab ini tadi, adab terhadap orang sakit dan kurang upaya ini tadi, serta mengamalkannya secara beradab. Maksudnya bukan buat sekali sekala tapi berterusan. Eh. Jadi sebab tu saya kata penting, eh. saya kata penting, petaksiran ini berlaku secara berterusan. Kadang-kadang selepas proses PDPC dalam bilik darah, masih lagi kita orang kata me, uh, orang kata melihat perkembangan murid kan apabila kita nampak dia di tengah jalan dia hmm. boleh membantu orang yang beradab. kurang upaya dia beradab jadi hmm. itu adalah itu yang dimaksudkan dengan Ah, pentaksiran bila saja ini adalah pentaksiran yang berterusan. Kita melihat perkembangan pencapaian murid. selepas kita ajar, ada tak impak-impak positif? Saya yakin dan percaya murid-murid pasti eh, jika jika PDPC itu adalah yang berkesan dia akan tampak pada perlakuannya. Eh. Ah, dan yang akhir sekali dia boleh dicontohi yang ini usaz tertarik eh ya? apabila seorang pelajar Ustazah dia kata dia boleh dia menjaga datuknya yang sakit kan sehingga orang kata sehingga ke hujung usia jadi itu adalah impak bahawa murid ini dapat boleh memberikan contoh yang baik kepada kawan-kawan eh dalam bilik darjah. Jadi kita boleh bagi tipi penguasaan yang tertinggi. Okey, dan seterusnya kita paling penting lagi juga tahap penguasaan yang menyeluruh. Ini adalah pada semua mata pelajaran. Ini kita kita kena lihat kepada uh, semua topik yang telah dipelajari untuk memberi tahap penguasaan menyeluruh dan yang ter, seterusnya perekodan. Perekodan ini sangat penting eh untuk guru-guru kerana perekodan ini adalah bukti kita telah melaksanakan PBD dalam bilik darjah. Okey, jadi bagaimanakah bentuknya? Bentuknya ada pelbagai. Okey, kita tidak menetapkan sesuatu bentuk ini tadi. Boleh jadi dalam bentuk kita dalam buku rekod mengajar kita catat. Kita catat pada buku catatan harian guru, kita catat pada senarai semak, pada template pelaporan ataupun uh, pada mana-mana tempat eh tidak ada sesuatu orang kata borang yang spesifiklah. Okey dan um, ini adalah contoh bagaimana perekodan PBD itu dilaksanakan dan dicatat, dan ini adalah contoh juga perekodan PBD. Jadi bagi ustazah pelaksanaan petaksiran bilik darjah dia adalah kerja buat kita bagi guru-guru. ...apakah perkembangan kita, murid-murid kita. Ustazah yakin dan percaya. Bagi kita sebagai seorang guru, kita ingin sesuatu... ...impak positif kepada anak didik kita. Supaya mereka, kita ini adalah orang yang memanusiakan manusia. Jadi sebenarnya Aiman, yes, selain daripada itu... ...Ustazah yes. ada sediakan satu um, paparan video tentang bagaimana... ...pelajar Ustazah dia meng, orang kata merumuskan hikmah eh ataupun kebaikan yang kita perolehi daripada adab terhadap orang sakit dan orang kurang upaya okey jom kita saksikan <tik> Bukan setakat kita belajar, tetapi kita mengamalkan apa yang kita belajar. Kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustazah Nur Suhaili atas ya. uh, kupasan berkaitan dengan slot pentaksiran Bilik Jajah Pendidikan Islam kita pada hari ini. Ada rezeki kita jumpa lagi murid-murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.